Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Oppo dan Vivo mengumumkan sokongan sambungan kepada dua rangkaian iaitu Dual Wi-Fi. Sokongan ini diperkenalkan menerusi telefon pintar Oppo Reno 10X Zoom dan IQOO. Menerusi sambungan serentak, kelajuan muat turun dapat ditingkatkan sehingga 322% dan masa pendam juga berkurangan. Buat masa ini, ia hanya disokong oleh peranti Oppo dan Vivo mercu sahaja. Kelak, ia dijangka akan ditawarkan kepada peranti di bawah BBK Electronics iaitu OnePlus dan Realme. Selain itu, Oppo Malaysia mengesahkan telefon pintar Oppo Reno edisi FC Barcelona bakal hadir untuk pasaran tempatan. Ia menawarkan spesifikasi seakan sama dengan peranti Oppo Reno sebelum ini. Di Malaysia, peranti ini bakal ditawarkan menjelang penghujung Julai kelak. Honor kini dilihat bakal memperkenalkan telefon pintar Honor 20 Pro ke Malaysia. Peranti ini menyertakan sokongan skrin 6.26 inci, dijana chip Kirin 980, memori sehingga 8GB RAM, storan 256GB serta bateri bersaiz 4000mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera 48, 16, 8.2MP di belakang. Namun, tarikh pelancaran peranti untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Seterusnya, Spotify hadir dengan sebuah hub khas untuk muzik filem Disney. Menerusi Disney Hub, ia menampilkan beberapa senarai main muzik termasuk Disney Hits, Disney Favorites, Marvel Music dan banyak lagi. Bagi yang berminat, pengguna kini boleh mengakses Disney Hub di Spotify hari ini. Akhir sekali, Instagram sedang mengembangkan ujian fungsi menyorokkan paparan likes pada kandungan muat naik ke beberapa buah negara. Menerusi ujian ini, paparan likes pada kandungan disorokkan secara default. Hanya pemilik akaun boleh melihat jumlah likes yang diterima. Antara negara yang menerima ujian adalah Australia, Brazil, Itali dan Jepun. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.